صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد minta maaf buku hijau amalan zikir tu yang Kalau ada ha, Itu dia ambilkan situ ha, Itu ambilkan situ Tak tahu Baik Hari ni Google Map dia bagi Jalan yang Pelik sikit lah ya. Dia bagi pelik sikit jalan masuk Rumah-rumah orang dan sebagainya Saya pun tak tahu apa yang berlaku ya apa <tuh> yang berlaku jadi saya nak kaitkan dengan bicara kita pada hari ini iaitu amalan zikir ya amalan zikir eh kadang-kadang kita amalan zikir ni kita kona jauh ya kona jauh misalnya kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita selawat ya yeah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad dah hafal ke belum dah mudah ke susah eh huh? mudah eh ya? tetapi kadang-kadang kita kona jauh pusing jauh selawat tu yeah. yang kita tak biasa yang kita tak biasa dan sebagainya menyebabkan kita Baca pun susah Lambat habis Dan kita tak faham makna Yang kita sebut di dalam selawat itu eh? Contoh dia tuan-tuan eh? شنطور يا صلاة اللهم صلي على من منه إن هل الأنوار وانفلقاط الاسرار اتوب إن هل الاسرار ايه الأنوار. يا شنطور يا شنطور يا يا Cucurilah rahmat Ala ke atas Man siapa Dia tak kata Nabi Muhammad Dia kata siapa Man siapa Minhu daripadanya Insyaqat terpancar Al-Asrar rahsia-rahsia Silap tulis sikit Al-Asrar rahsia-rahsia Wanfalaqat dan terbias Al-Anwar cahaya-cahaya Lepas tu Watanazzalat ulumu Adam fa ajazal dan turunlah ke atasnya ilmu Nabi Adam lalu dia mengalahkan segala makhluk Jadi selawat tu kepada siapa untuk siapa eh? Eh? Tak ada siapa Nabi. untuk Nabi tapi ada nama Nabi tak ada. Tak ada Tak ada dia tak sebut nama Nabi dia sebut sifat Muhammad ni Muhammad tu disebut man man siapa siapa yang daripadanya terpancarlah rahsia rahsia terbiaslah segala cahaya cahaya turunlah ilmu Nabi Adam kepadanya nah. kalau baca lah semayang ni bila semayang nak habis ni eh? Hmm. Eh? <laughs> ha? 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 boleh apa, apa tak dua minggu boleh apa, -apa? <laughs> ni ada dua muka surat lagi ni nak apa habis tu? Nak apa habis sampai Nabi Muhammad tu ada dua muka surat lagi. Ya, baru sampai Muhammad yang dia kata siapa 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 ni ujung sekali baru dia kata Muhammad. Ha. Jadi dia dia ambil jalan jauh. Bukan kata salah, tak kata salah pun, ya. Tak kata salah pun tapi ya, dah depan tu dah ada dah nak nampak dah depan tu pasal pusing jauh ni. Kan? Dah nak selawat untuk Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali wa dak dia pusing kena ha tu maksud saya. Jadi rugilah kita. Eh rugi kita, rugi masa dan sebagainya. Sebab kalau kita baca panjang pun dia kira berapa kali selawat? Sekali juga. Kalau kita baca panjang ni satu minit baru habis, kira sekali. Kalau kita baca yang selawat biasa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kira sekali juga. Jadi baca yang panjang ni satu minit Baca yang biasa satu minit boleh berapa kali? Katalah lima kali Ah ha, Lima kali Allah balas lima puluh Baca yang panjang satu minit Allah balas sepuluh oh, Contoh Ah ha, ya? Jadi kita kena cerdik Ah ha, Kita kena cerdik nak pilih eh, Sesuatu perkara yang dikatakan sebagai amalan bikin eh? Baik, jadi bulan lepas kita bicarakan eh? kita bacakan selawat syifa. Kita bacakan selawat syifa ya. Hukumnya adalah harus dibaca selawat syifa. Ya, hukumnya adalah harus siapa yang rajin nak baca silakan. Kalau yang tak mau baca pun tidak menjadi masalah. Karena yang penting ialah berselawat dengan lafaz yang sabit itu yang asal. Ha, selawat syifa ni dia adalah tambahan-tambahan yang telah diterima baik oleh para ulama kita Baik, salah satu perkara lagi yang perlu kita perhatikan ialah kelebihan fadilat. Kelebihan fadilat yang dinyatakan itu. Kalaulah kelebihan fadilatnya itu okey. Ha Kelebihan padilatnya itu munasabah. Ya. Maka besar kemungkinan amalan zikir itu adalah sesuatu yang baik. Ya. Ha. Misalnya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannata sesiapa yang akhir kalam dia la ilaha illallah dakhalal jannata masuk syurga tu nabi janji eh? jadi fadilat tu kelebihan tu ada janji daripada nabi sallallahu alaihi wasallam boleh kita pegang janji nabi boleh eh? Jadi kita harap kita dimatikan dengan kalimah la ilaha illallah. Itu harapan kita. Itu yang kita doa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah, matikanlah aku dengan kesudahan yang baik. Ya. Jadi salah satu cara nak dapat kesudahan yang baik ialah mati apa ditidurkan. Ha. Ya. Sebab biasanya bila dah teruk sangat nak ditidurkan Biasanya dia ajar mengucap Dan kita yang nak ditidurkan pun akan mengucap Mengucap tu Mengucap di mulut Hati pun duduk La ilaha illallah Muhammad Rasulullah pegang lepas tu lena Lena lepas tu tiga hari Cabut mati dah Jadi akhir kalam dia La ilaha illallah dah ha, Jadi doa mati <laughs> ha, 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 Kita dah tahu dah Ready dah Ready dah macam apa oh, ya, Apa yang Cikgu E tu Cikgu E tu Ah, ha, dia tahu dah. Tahu dah kan. Dia sudah buat wasiat lah. Wasiat boleh melawak lagi anak mana dapat harta banyak lah. Apalah. lah. gura lah. Kan. Ha, senang. Ha. Daripada mati terkejut. Balik kerja. Pap. Eksiden. mati. Kena serangan jantung. Tak ready kan. Ha, baik kita mati cara macam tu. Apa Abang nak, nak dapat partilat ni? Siapa yang akhir kalam dia La ilaha illallah Dakhulal jannata Siapa yang boleh kata La ilallah Masuk syurga eh? ha, Begitu juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalimatan khafifatan, dua kalimah yang ringan atas lidah. Maknanya mudah disebut eh. Saqilatan, berat atas timbangan. Ini fadilat dia, berat pahala dia. Habibatan ila Rahman dikasi oleh Allah. Kalimah yang pertama subhanallah wa bihamdihi kalimah yang pertama subhanallah wa bihamdihi kalimah yang kedua subhanallahil azim ada apa ya? nak kena tulis lah. eh ha? subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim ya? sambil sambil naik motor tu baik itu ada hadis Itu tu ada hadis ya? <tuh> maka satu perkara yang didapati dalam tradisi ilmu Islam ialah kelebihan sesuatu itu disebutkan dengan dalil syarak. Ya, dia mesti ada dalil. Contoh dia dalam membicarakan kelebihan para sahabat Nabi. Para ulama menyertakan nas al-Quran dan riwayat hadis dalam perkara tersebut. Nak kata kelebihan Sayyidina Abu Bakar, dicari hadis, ada hadis dia. Kelebihan Sayyidina Umar ada hadis dia. Kelebihan Abu Hurairah ada hadis dia. Ha, ya? Mesti ada hadis. Ha. Begitu juga dalam menyatakan kelebihan sesuatu surah, riwayat hadis dinyatakan. Ha, misalnya, Qul huwallahu ahad sama dengan sulusal Quran, satu per tiga Quran. Ada hadis tak? Ada hadis. Ya? Baik, sekarang zikir yang dinyatakan kelebihan tetapi tidak ada dalil. Ya. Yeah? Ha, uh, boleh Google tengok ni. Yeah? Uh, kelebihan fadilat zikir yang tidak bersandarkan nash syarak atau dalil syarak adalah fadilat yang lebih kepada pembohongan. Kebiasaannya fadilat sebegini adalah lebih besar daripada zikir yang sebenar contohnya dikatakan bahawa bacaan salawat fatih sekali bahaya sedikit, eh? Ni boleh google tengok eh? Dikatakan Sekali baca Salawat Fatih Pahala dia Sama dengan 600 ribu Salawat biasa okay. ha? Ha, Salawat Fatih kita baca sama-sama eh? Allahumma Salli Ala Sayyidina Muhammad الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره wa miqdarihil azim. Ha, itu selawat Fatih. Ha lepas dia ada perkataan Fatih. Allahumma salli ala sayidina Muhammadinil Fatih. Ini nama selawat dia. Pahala dia orang duk bawa sebarkan sama dengan 600,000 baca selawat biasa. Selawat biasa tu yang kita baca dalam sembahyang. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali -al Muhammad. Jadi <tuh> jadi, jadi pahala selawat Fatih ni betul ke kan, tak betul ni? Ha? Tak ada hadis. Tak ada hadis. Selawat Fatih ni bukan daripada Nabi. Selawat biasa tu yang biasa kita baca yang Nabi itulah. Jadi macam mana selawat Fatih ni? Ini orang offer pada kita baca ni selawat Fatih ni bagus ni. Sekali baca 600 ribu selawat biasa. Macam mana selawat Fatih ni boleh mengalahkan selawat Nabi? Nampak? Ah, ha. ha, tak ada nas. Yang nak bagi pahala ni siapa? Allah. Macam mana kita tahu Allah bagi pahala? Kalau ada dalam Al-Quran ataupun dalam hadis. Baru kita tahu. Allah akan bagi pahala sekian-sekian-sekian. Tapi tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis. Satu. Yang kedua, yang Nabi ajar ni lekeh. Koman. Ha, Nampak? Ha. Jadi di sini bila kita tidak berhati-hati, bukan kata tak boleh baca, boleh, boleh baca. Kita baca dah, kan? Boleh baca. Tapi kalau kita tak berhati-hati, kita akan tertipu. Macam mana kita tertipu? Kita rasa selesa, aku tak apa dah, aku tak payah selawat dah. Pasal pahala aku dah banyak dah. Aku baca selawat Fatih 5 6 kali dah. 5 kali dah 6 juta. 6 juta selawat biasa. Kalau sekali selawat Allah balas berapa? 10. Ha? Kalau sekali baca 600 ribu darat 10 6 juta, 6 juta. Ha. <laughs> ha. Aku Alhamdulillah tak yara ha. Situ kita akan tertipu Hukum baca dia harus Tapi padilat dia ni melampau sangat ni ha. Di situ kita akan ter tertipu Kita malas nak beribadat dah Nak selawat tak berharap aku cukup dah ha. Itu yang maksud saya tu Ha, eh? pasal padilat dia melampau-lampau tak ada dalam nas. Ha. Eh? Ya. Ah. yang mumuk istiqbah tu ada nas. Ya. Allahumma macam mana Allah antarabbilila ilaha illa Itu ada. Ha itu ada hadis. Allah antarabbiy Allahumma anta Allahumma la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata' tu. A'udhu bi kami syarri nafsi Allahumma inni a'udhu bi kami syarri nafsi no Nak tu Wa'ana Ala ahdika wa'nika wa mastata'atu Abu ulaka bi ni'matika alaya Wa abu bi dhambi faghfir li Fa innahu la yaghfiru zunuba illa anta Itu disebut Sayyidul Istighfar Ada dalam hadis ha, Ada hadis So ada ha, hadis. So, hadis kita baca Tak ada masalah Apa padilat dia Ada hadis tu Kita tak ada masalah Kita yakin Kita beriman kepada Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam. Jadi istighfar biasa ya Allah apa Allah astagfirullah astagfirullah itu biasa. Kan? Itu pun dah okay cukup dah tu. Cukup dah. Ha, cuma Nabi bagi tahu ada satu lagi penghulu istighfar. Ha, Sayyid al-istighfar. Ada ni. So kita terima. Ha, okay, boleh aman eh Sayyid al-istighfar. Tapi yang ni ni tak ada ni. Ha, tak ada pun boleh, boleh baca tapi yang jadi masalah fadilat melampau-lampau. Ha, situ kita bimbang tertipu. Macam kita melabur lah Tabung haji bagi berapa? Berapa persen tabung haji bagi? ASB bagi berapa? 5 persen tak? 5 persen ni ha, Dulu 8 Banyak sikit 5 lah ha. ha. Itu pun bulanan kan tahunan? Tahunan ha. Haji kalau duit ada Melabur dengan saya Saya boleh bagi 30 persen Bulanan Oh contoh. <laughs> ah nampak scam tu Kan? Tak usah duk lah dengan tabuh Oh, kan? bagi sikit. Jadi bila saya offer tabu haji 5% tahun setahun, ASB setahun contoh lah kan. Defeat deposit pun tengoklah 3 bulan kan. Saya tiap-tiap bulan saya boleh bagi 30% 40%, tak kurang pada 30%. Ai. Situ kita akan tertipu. Ramai jemaah orang akan tertipu. Kan? Eh, takkan ustaz nak tipu. Ha, contoh kan, eh, macam Pilih pira Piramli. -pira, eh, takkan lebay nak tipu. <laughs> ha, macam Kita pun carilah, koreklah duit EPL lah. Ba. Tak apa lah. duit dah apa. RM50,000. Pap, 50000 30%. Tiap-tiap bulan boleh dapat. Hai. Ah dekat 15000 ah ha, berhenti kerja. <laughs> berhenti kerja. <laughs> tak 50000 ya. 15000 dapat tiap-tiap bulan ah. Ha. Situ kita akan tertipu ha. Eh. Kita pun berhenti saja Puas saja apa sebab ni Tak apa lah saya ada saham Kita akan tertipu Bulan pertama tengok tak ada apa La ila Allah Kejar dah berhenti lah Kita duk harap pahala Sekali baca senama mata ibu Sampai-sampai akhirat Tak ada apa lah Tak ada apa Tak ada Eh, janji dulu nak ratus Siapa yang janji? Ah <laughs> ha, kan. Ah ha, boleh melabur dengan hebat-hebat ni tiga boleh tapi kena hati-hatilah. Kita bimban scam. Ah ha, boleh baca tapi hati-hatilah. Ah ha. ha. Paku-puku dia yang orang bawa bawa pindah eh? masuk masjid pertawanan. Ah saya tak tahu patua di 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 Kuala Lumpur, tapi patua di Selangor. Fatwa di Selangor tahun 2014 Telah difatwakan uh, Tidak dibenarkan Ataupun bermain muzik Di dalam masjid dan surau Adalah dilarang uh, So dia tak kata haram Tapi dia kata larang Fatwa uh, dua baris, tiga baris yang dia tahu Bermain muzik, alat muzik Di dalam masjid surau Adalah dilarang Maknanya di negeri Selangor tidak dibenarkan jadi saya kira patua tu lebih kurang sama aja kot dengan mana-mana negeri termasuk wilayah lah. Ha, maknanya dalam ni dalam ni kawasan ini kita jaga daripada muzik pada lah. Kan, eh, nak dan sebagainya. Kerana tidak sesuai dengan dengan keadaan masjid, keadaan surau tu. Ha. Kalau perkarangan surau tak apa. Kat tempat parking kan buat kemah sikit bawah nak berkenang tak apa lah. Ni dalam ni, dalam ni ni. Orang nak semaya, orang nak baca quran orang tinggal dalam ni ni. Ha, buat um, apa bahagian-bahagian apa tepi parking kereta ke apa itu tak apalah itu itu kawasan masjid kan tapi bukan masjid kawasan je masjid kan ha. jadi ha ha, ha. ha. kaki tu boleh lah kot bila kita orang sikit kot ha, kan? Tapi lah maknanya kesesuaian tu sebab kenapa nak bergendang kan? Nak buat gendang konsep bagi saya tak sesuai sifat sebuah surau masjid ni adakah keadaan macam tu? Ha, jadi saya pegang dengan patua Selangor lah dilarang. Ha di dilarang. Ada setengah tempat tu tengok sampai tempat semayang tu imam tu. Ni masjid tu imam dia buat pentas kat sini. Duk dung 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 dung ha, dung ini. Peliklah dengan dengan, dengan sekadar sebuah masjid tu ha, Jadi kalau ada surau kita ke masjid kita buat macam tu Mungkin kita boleh merujuk kepada patua eh. Ya. Merujuk patua Kita ubah suai sikit ha, Jadi dalam dalam ni adalah untuk semayang Untuk kita kata dalam masjid surau Untuk semayang, untuk i'tikaf Untuk orang baca Quran Untuk orang nak berehat Untuk majlis ilmu tu je lah ha, Bukan untuk bergendang ha, Kesesuaian tu ya ha macam kita pergi genting dia ada tak etika pakaian dia tempat berjudi tu ada tak? boleh tak? dia dia, dia tunjuk tak? tidak dibenarkan pakai kemblekat tak? siapa pernah pergi tu ha kalau tengok dalam google tu ada dia ada etika berpakaian dia tak benarkan pakai kemblekat apa semua tu tu tempat berjudi ha Ah, ha kau pakai smart lah uh, kalau pakai kemblekat dia tak benarkan tak benarkan ada ada tempat kain pelikat bukan tempat nak berjudi tu. <laughs> hmm. Kalau kita pakai seluar pendek haruskah haram? Tengok tempat. Tengok tempat. Kalau di sini ni ni sini ni di luar Kita dalam rumah kita, bilik kita seorang-seorang kita, haru ya pakai seluar pendek tu tak dahlah apa, haru milik kita. <laughs> kan? Kan? Hmm. Ha. Ha? Ha. kita tu imam surau duduk, duduk dalam bilik pakai suak sependa orang ambil gambar eh bukan salah kita ni dalam bilik ke aku yang siang pergi ambil tu yang salah eh. tapi kita jadi tu imam pergi ronda surau pukul 10 pagi ronda surau pakai sependa ha. tempat tak kena jadi bergendang tu boleh harus tapi tempat dia tengoklah bagilah sesuai sikit Ha jadi bukan dalam masjid suruh eh. Saya lebih suka kita raikan tempat. Ya, jagalah eh ke kemaslahatan. Ha baik. Eh ya. Tambah sikit lagi 4 minit Ha itu contoh eh. Yang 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 datang lambat tu tak baca lagi. Ha carilah selawat patih tu baca 9000 tu. Tapi hati-hati eh. Hati-hati bimbang bimbang penipuan eh. Ha. Satu lagi contoh selawat. Ha nama dia selawat sultan. Haa Selawat Sultan Ini kita tak baca lah Panjang eh Satu muka surat lebih Tapi ha. pahala dia apa? Selawat Sultan ni Dikatakan Menyamai 100,000 ribu pahala Selawat biasa kurang ha, sikitlah kurang sikit, lah, kurang sikit 100 ha 100000 yeah? ha ya ha 100000 selawat selawat biasa ya eh? <tuh> ini pun masalah dia kerana tidak ada dalil selawat sultan pun tak ada dalam hadis ada dalam hadis dan fadilat dia lebih daripada ha selawat yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ha Baik itu ya fadilat satu lagi. Ha. terdapat juga fadilat sekiranya membaca selawat Fatih satu kali kita ada baca tadi maka pembacanya tidak akan disentuh oleh api neraka. Ah ha. jadi kita semua yang baca tadi selamatlah. Ah ha. walaupun judi walaupun minum aih ha. ha. situ penipuan tu berlaku. Kan? Ha. Ada tak Nabi jamin siapa baca ayat kursi sekali tak akan disentuh oleh api neraka Ada Imam Imin hmm? tak ada lepas, lepas, solat lah ni sekali baca ni tak tiap, tiap kali lepas solat ni kan dia tak ada kan ni sekali baca ayat kursi tak akan disentuh oleh api neraka dah kena hisap kalau baca ayat kursi pun tapi ada dosa banyak kena kena neraka dulu yang ni sekali baca tak kira dosa banyak mana pun sekali baca ya tak disentuh oleh api neraka Ah ha, situ penipuan berlaku. Tahu eh? Ha, ha so kita nak kena hati-hati eh. Jadi fadilat-fadilat yang sebegini yang merah ni adalah dongeng dan dusta semata-mata. Kelebihan melampau ini tidak sabit dalam nas al-Quran dan riwayat hadis. Kelebihan melampau seperti ini seolah-olah menunjukkan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan daripada lafaz zikir adalah tidak begitu bagus. Yang Nabi ajar tu tak berapa bagus. Dan fadilat yang melampau ni juga berkemungkinan menjadikan kita pengamalnya berasa selesa dan tidak lagi beramal. Ha ni kerugian yang besar bagi kita Saya tak kata tak boleh baca, boleh baca, tapi maksud saya ialah berhati-hati ya. Saya ingat sekadar itulah ya, kita habis tajuk kita hari ini. Semoga Allah memberi hidayah kepada kita wallahu a'la wa a'lamu bil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seseorang jadi imam dulu saya tak ada wuduk. Ya kan. kau mak ada siapa jadi imam?